Okey semua, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak buat satu DIY papan tanda tolong senyap. Okey. Yang ni ada dengan saya papan tanda yang saya pinjam daripada sekolah. SK lah. Okey, saya nak buat ni untuk menghafal. Jadi setiap tahun kalau kami nak buat peperiksaan, kami kena pinjam. Jadi kalau boleh kami nak ada yang kami sendiri. Cumanya bila kami nak beli harga yang macam ni, yang padu macam ni, besi macam ni, harga dia lebih kurang dalam 300 lebih. Okey, 300 lebih. Jadi saya rasa kalau saya nak kurangkan kos, elok saya buat sendiri menggunakan pipe PVC sahaja. Yang kos tak sampai 300. Jadi insya-Allah jom kita saksikan cara saya buat.